Hmm. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. نويت التعلم وتعليم التذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم ودعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله مرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Baik, kita berada di ayat yang ke-17. Betul 17? Betul 17 ke 18? 18 Ustaz hari ni. Oh 18. Okey okey. Baik, ayat ke-18. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير. Dan demi sesungguhnya orang-orang kafir yang terdahulu daripada mereka telah mendustakan rasul-rasulnya lalu mereka dibinasakan. Dengan demikian perhatikanlah bagaimana buruknya kesan kemurkaanku. Dan ini adalah sambungan cantuman daripada ayat-ayat sebelumnya yang menceritakan tentang bagaimana kita disuruh untuk melihat kepada keadaan kaum-kaum terdahulu bila mana mereka itu gagal mengambil peringatan daripada kebesaran Allah SWT di alam ini dan melakukan perkara-perkara yang Allah tak izinkan di atas muka bumi ini. Ya, dan mereka juga didorong oleh perasaan besar diri dan merasakan bahawasanya mereka berjalan di atas muka bumi ini atas kekuasaan mereka sendiri dan oleh itu merasakan bebas untuk buat maksiat. Oleh sebab itu berlakulah keadaan yang mana Allah turunkan kemurkaan kepada mereka. Allah berikan peringatan kepada kita umat hari ini tentang bagaimana orang-orang terdahulu yang jauh lebih hebat daripada kita. Ya, orang-orang terdahulu jauh lebih hebat daripada kita. Kaum-kaum terdahulu terkenal kerana kemampuan mereka untuk membina bangunan dengan tidak menggunakan perkakas sebagaimana kita ada hari ini. Mereka boleh mengukir bangunan tempat tinggal daripada gunung ganang. Orang-orang terdahulu seperti kaum Madian, mereka inilah orang-orang yang diturunkan, yang Nabi Shu'aib diturunkan pada mereka. Mereka sangat hebat dalam bab berdagang, ya, dan sebagainya. Tapi mereka ini dengan segala kehebatan mereka telah tertinggal satu faktor utama bahawasanya iaitu mereka lupa bahawasanya kemampuan mereka itu datang daripada Allah SWT. Maka Allah pun menghancurkan mereka. Jadi itu jadi peringatan kepada diri kita bahawasanya orang-orang terdahulu yang lebih perkasa, lebih hebat ini Allah boleh hancurkan gitu saja. Apatah lagi kita hari ini, ya, yang sangat terbatas dari segi keadaan kemampuan diri kita. Ini tak ada masalah untuk Allah SWT menghancurkan kita juga. Itu peringatan. Maka hari ini disambung juga dengan ayat yang kita baru bacakan. Dan demi sesungguhnya orang-orang kafir yang terdahulu daripada mereka telah mendustakan rasul-rasulnya lalu mereka dibinasakan. Nah, orang-orang kafir terdahulu ini merujuk kepada kaum-kaum terdahulu, maka ini sekali lagi merupakan suatu perintah, anjuran daripada Allah SWT untuk kita kembali mengkaji kaum-kaum yang terdahulu. Jadi mengkaji kaum-kaum terdahulu dan cantiknya kita mengkaji, kita lihat kaum-kaum terdahulu yang diturunkan pada mereka nabi-nabi dan mereka dihancurkan. Ya, kaum-kaum terdahulu dan orang-orang terdahulu seperti Firaun, seperti Qarun, seperti kaum Samud dan kaum Ad dan juga kaum Madian. Orang-orang ni semua yang mana mereka dihancurkan itu semuanya mempunyai ciri-ciri tertentu. Yang mana dengan sebabkan ciri-ciri tertentu itu mereka ada kehebatan.
Sebagai contoh, saya katakan Firaun mempunyai kekuasaan kepada kepimpinan. Kemudian kita lihat pada Haman, menterinya, mempunyai kekuasaan juga dari segi kepimpinan. Dan Qarun dari segi hartanya. Allah suruh kita melihat kepada mereka sebab contoh-contoh ini adalah contoh-contoh yang juga ada kemungkinan telah wujud pada zaman kita juga. Sebab pada hari ini juga kita mempunyai masalah-masalah berkaitan dengan kepimpinan. Masalah-masalah berkaitan dengan harta. Masalah berkaitan dengan manusia yang melakukan kemaksiatan dari segi mereka suka melakukan hubungan-hubungan yang tidak Allah izinkan. Ya, dengan kaum-kaum yang sejenis dan sebagainya. Jadi ini semua Allah jadikan peringatan. Sebab apa yang ada spesifik pada kaum-kaum terdahulu akan ada pada umat Nabi Muhammad SAW. Jadi suruh kita kaji, suruh kita lihat, suruh kita perhatikan dan ambil iktibar. Sebab kesan daripada tidak mengambil iktibar itu adalah apa yang berlaku pada kaum-kaum terdahulu. So it is a reminder to keep looking at the past to study. Jangan suka lihat kepada sejarah tapi tak belajar daripadanya. Jangan suka melihat pada sejarah sekadar melalui sejarah semata-mata, tapi sejarah itu diadakan untuk mengambil iktibar daripada kesan daripada perbuatan-perbuatan orang terdahulu yang mana mereka dihancurkan kerana tidak mengambil iktibar sendiri daripada penciptaan mereka sendiri. Okey. Dan kita sambung pada ayat seterusnya. Jadi lepas beri peringatan, lihat Allah SWT. Dalam ayat ini, Allah sentiasa mengimbangi peringatan yang mana bunyinya tegas dengan kemudian suruhan yang bersifat mengajak. Nah, tengok Dari cerita pasal kau ni jangan sombong dan sebagainya, kau jangan ingat kat muka bumi kau jalan dengan keadaan kemampuan kau sendiri, lepas tu kau takkan dihancurkan. Bunyinya keras. Kemudian Allah SWT terangkan pula tentang anjuran untuk melihat kepada alam. Jadi kita lihat di sini ada pergerakan dari segi struktur surah ini daripada suatu yang bersifat nadanya keras peringatan kepada nada yang menghimbau kita, mengajak kita tengoklah, kan. Maknanya Allah ni dia bergerak antara sifat Rahman, ya sifat Rahman Allah SWT dengan sifat-sifatnya yang lain. Yang mana syadidul azab, syadidul iqab, sifat yang azabnya pedih kepada sifat yang bersifat Rahman. Jadi itu menjadi satu metodologi atau kaedah kita juga dalam urusan seharian kita, di mana berurusan dengan manusia, dalam kita mengurus, sebagai contoh anak cucu kita. Berurusan dengan mereka, ada masanya kita bertegas. Ada masanya kita berikan amaran, jangan buat. Tapi pada waktu yang sama juga, kebanyakannya tetap atas dasar kasih sayang dan berlembut. Dalam ayat ni kita Allah setiap kali Allah berikan peringatan, Allah balikkan kepada anjuran, buat lagi ni supaya kau tak kena azab. Gitulah sifat rahmannya Allah SWT. Lepas berikan peringatan, ancaman, Allah berikan jalan keluar untuk mengelakkan diri daripada ancaman tersebut. Jadi ayat seterusnya Allah beritahu kepada kita, nak elakkan ancaman, nak nampak kekuasaan aku, maka kau lihat ni. Jadi Allah kasih contoh. Contohnya apa? Ayat seterusnya ayat 19. Jadi boleh masuk ayat 19 sebab 18 ni pendek. أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبضن ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير. Patutkah mereka? Mereka ni siapa? Orang-orang terdahulu. Orang-orang Allah azab. Juga termasuk orang-orang musyrikin Mekah. Patutkah mereka menutup mata dan tidak memerhatikan kekuasaan Allah pada burung-burung yang terbang di atas mereka? Dan ini contoh yang mudah. Itu sebab kita dalam kita mengajak orang pada kebaikan, selalu gunakan contoh-contoh, dua jenis contoh. Contoh yang mudah dan contoh yang sering kelihatan. Kalau kita ajak orang nak cakap nak kasih contoh pada anak cucu kita, kan, kasih contoh-contoh yang mana mudah. Maknanya mudah ni maknanya apa? Senang nak faham. Dan kedua, senang nak lihat. Jadi kalau dulu almarhum guru saya, almarhum Kiai Qasim, dia kalau kasih contoh pada kita pelajar lelaki-lelaki ni, selalu suka gunakan contoh bola sepak. Sebab memang kebanyakan lelaki memang walaupun nampak warak dalam kelas tu, lah pakai jubah lah, pakai serban lah, tunduk, memang kaki bola belaka. Jangan nak action. Jadi dia cerita, jadi semua tahu. Oh, pasal bola semua tahu. Bola semua pernah main, pernah tengok. Senang untuk kita tengok dan senang untuk kita hargai contoh tersebut. Kalau guru saya yang seorang lagi, Syekh Ahmad Al-Azhari, dia suka gunakan contoh stesen kereta api.
Kehidupan kita ada satu fasa ke satu fasa ini umpama kita menaiki kereta api daripada satu tempat ke satu tempat. Maka dia mengatakan kalau berhenti di satu tempat stesen itu jangan jangan tak ambil peduli. Di setiap stesen itu ada uh, ciri-cirinya yang tersendiri untuk kita perhatikan. Jadi saya terfikir balik kalau naik MRT, kalau kita naik di stesen Sembawang, oh apa yang menarik pasal Sembawang ni? Ada Sun Plaza. Kat MRT station boleh nampak Sun Plaza. Kalau lalu di Woodlands boleh nampak Causeway, boleh nampak Causeway Point. Kalau lalu di Choa Chu Kang boleh nampak Lot One, kan, dan seterusnya. Jadi ada ciri-ciri tertentu pada stesen-stesennya, kan. Jadi hidup kita ni ada fasa-fasa, dan pada setiap fasa itu adalah benda-benda yang tertentu yang Allah nak kita lihat padanya untuk kita ambil iktibar. Gitu juga kalau kita kasih contoh ni, Allah kasih contoh burung. Sebab burung ni dia sepanjang zaman dia ada, tapi dia tak dihargai. Itulah masalah manusia sekarang ni. Allah kasih contoh burung, sebab burung ni benda yang ada tapi kita tak pernah ambil perhatian kepadanya. Kan, ibarat dalam Quran kita lihat binatang-binatang yang Allah sebut, selalunya sifat-sifatnya itu adalah binatang yang ada depan mata kita tapi kita tak ambil perhatian. Dalam Quran ada surah An-Naml. Kita cuma ambil peduli pasal semut kalau datang kat dapur banyak aje. Ni banyak semut dah musim banyak semut dah. Kita tahu tanya soalan-soalan gitu. Kan? Dalam Quran juga ada menyebutkan tentang nyamuk. Innallaha la yastahi ayyat riba masalan ma ba'udatan fama fawqaha. Kan, Allah tidak malu untuk menggunakan contoh nyamuk atau yang lebih rendah daripada itu. Nyamuk, Allah bagi contoh. Kita tak ambil peduli pasal nyamuk, melainkan nyamuk tu gigit kita dan kita kena masuk hospital kerana malaria atau denggi. Tapi nyamuk tu sendiri dari segi struktur penciptaannya tu luar biasa. Sebab dengan belalai dia yang lemah tu, kita nyamuk ni, kalau kita dapat tepuk tangan kita, dia dah mati dah. Ada setengah nyamuk tu saya tepuk, tak payah tepuk dia sampai mati. Saya tepuk tangan sebelah dia saja, dia jatuh. Lemahnya nyamuk tu, tapi nyamuk yang sama juga belalainya bila dia masuk dalam kulit kita tu, kulit kita yang tebal, kita kan kulit tebal. Tapi dia dengan belalai yang lemah tu masuk dalam badan kita boleh sakit. Jadi contoh-contoh ini Allah berikan peringatan supaya kita lihat, sebab ada benda dah depan mata kita tapi kita tak ambil indah, tak ambil peduli. Jadi ini burung. Burung hari-hari kita nampak. Kan hari-hari kita dapat dia terbang dan sebagainya, tapi kita tak pernah ambil masa untuk lihat burung ni ada unik dia sendiri. Dia ada its own uniqueness. Apa dia? Kan, jadi Allah kata patutkan mereka menutup mata. Tak, maknanya Allah kata pada kita, seolah kita tengok ni, bila Allah kata patutkan mereka, ambillah itu juga untuk kita. Peringatan untuk kita juga. Adakah patut kau ni burung ni hari-hari ada terbang sana sini, kau tak ambil perhatian? Itulah bahasa Allah pada kita. Kau tak ambil perhatian, depan mata kau ni burung hari-hari. Kan kau anggap dia gitu depan mata kau, kau halau dia dan sebagainya. Tengok burung tu dekat-dekat. Kita pula kalau ada simpan burung tu, simpan untuk menyanyi je. Tak menyanyi ke menyumpah tak tahu kan. Kita simpan ramai-ramai buat peraduan. Kan? Jadi apa dia kata kat situ? Yang terbang di atas mereka. Siapakah yang menjaganya? Ketika burung-burung itu mengembang dan menutup sayapnya. Dan ada cantiknya pada ayat ini. Kita lihat ayat ini kan. Sofatin. Mana dia bila burung-burung. Jadi kita lihat pertama Buya Hamka dalam tafsir Al-Azhar mengatakan bila kata burung-burung ni, dia katakan cantik. Kenapa Allah letak toiri burung-burung ini dalam keadaan jamak? Maknanya apa? Burung ni dia berterbangan, ada yang ramai, ada yang sedikit. Ada yang terbang seorang, ada yang terbang banyak. Jadi dia kata lihat dulu cara burung tu terbang. Kita kalau perhatikan burung ni terbang berapa jauh. Kalau kita melihat dokumentari, burung-burung setengah burung tu merentas lautan untuk berenang. Untuk terbang. Dia terbang merentas lautan. Kan jauh perjalanan dia. Ada dia merentas waktu. Dia kadang-kadang terbang sepanjang malam, datang singgah pada siang hari. Ada yang berenang dia sendiri, ada yang dia terbang sendiri, ada yang terbang berkumpulan. Bila dia terbang sendiri, kita tak tahu. Kadang-kadang kita tengok dia siang, tahu-tahu besok dia dah dekat, tak tahu pergi ke mana, tahu-tahu dia tahu balik ke tempat asalnya. Kan, tahu balik ke tempat asalnya untuk berikan makan pada anaknya. Kalau dia terbang berkumpulan, kita lihat dia koordinasi. Yang mana dengan dia terbang berkumpulan itu, tak tahulah mana satu ketuanya. Sebab dalam burung tu terbang, tak ada burung yang kat depan. Semua sekelompok itu terbang. Kan tak ada satu yang kat depan yang belakang ikut. Tak, sekelompok itu terbang. Tapi sungguh koordinasi sebenarnya apa? Seragam pergerakan mereka. Tak ada satu yang terkeluar daripada garisan. Tak ada satu terkeluar daripada kelompok. Semua terbang sama-sama. Jadi Buya Hamka kata, tengok burung ni. Siapa yang boleh susun dia macam gitu?
boleh terbang merentasi tempat, boleh terbang merentasi waktu, boleh terbang dalam keadaan beramai-ramai, tapi tak ada masalah untuk terbang dalam keadaan seragam. Kan? Kita kalau jalan, tak payah ramai-ramai lah. Jalan 2 orang suami isteri. Ada yang tertinggal kat depan, ada yang tertinggal kat belakang. Kan? Kalau pergi custom, nak pergi masuk Johor tu, ada yang bawa tarik beg, yang tertinggal kat belakang anak kita. Kalau tak anak kita, kita. Kan? Suami kat depan. Semua tak seragam. Burung tu, dalam segalanya, manusia ni berikan akal yang luar biasa. Tapi manusia kadang susah untuk berseragam. Kan? Itu pun raya juga. Nasib baik ada hari raya. Adalah seragamnya baju. Baju je seragam. Kan? Tapi kalau kita lihat burung tu dalam pergerakan dia tu sangat berseragam. Jadi kata Buya Hamka tengok. Kemudian ayat ini cantiknya. Dia katakan safatin wa yakbidun. Kan? Ayat ini mengatakan burung tu bila dia mengembang dan menutupkan sayapnya. Siapa yang menahan dia? Kan? Siapa yang buat, yang mampukan dia buat gitu? Bila mana dia terbang, bila dia kembangkan sayap, kita tahu. Kan bila dia terbangkan sayap dia maknanya apa? Dia bahasa putih dia nak flap. Kan dia kembangkan sayap dia tu bila terbang tu dia nak terbang jauh kan begitu. Jadi kita pula beranggapan burung ni bila dia kembangkan sayap dia, itu yang membuat dia mampu untuk terbang. Kan dia flap, bila dia flap dia wings kan, bila dia kembangkan sayapnya kan dan dia terbang, kita itulah yang dibuat dia boleh terbang jauh sebab dia ada kembangkan sayap dia. Tapi pada waktu yang sama, ada masa bila burung tu menguncupkan sayapnya, maknanya bila dia berhenti untuk mengembangkannya. Kan dia tak kembangkan lagi, bila dia kuncupkan sayapnya, dia tetap kat langit. Tengok burung tu, bila dia terbang, bila dia kembang dan dia kuncup, dua-dua kat langit. Allah nak kita tanya, Allah tanya pada diri kita, kau tengok burung ni. Bila dia kembang dan kuncup, dia tetap kat langit. Jarang ada cerita kita nampak burung tu terbang separuh jalan jatuh. Sebab apa? Dia tak boleh koordinat punya kepak dia. Kan dia terbang burung jatuh. Kenapa? Alamak, burung ni kesian. Dia tak tahu pakai kepak dia. Kan dia baru belajar pakai kepak. Tak. Burung kalau dah terbang, bila dia dah matang, bila dia terbang, cantik terbang dia. Kan jadi Allah nak beritahu kepada kita, kenapa gitu? Kan? Sebab dan ini menunjukkan tentang bila Allah suruh kita kaji tentang burung ni untuk melihatkan apa? Indahnya ciptaan burung itu dan betapa indahnya keindahan itu tertakluk kepada yang Maha Pencipta itu. Sebab kalau kita lihat burung ni, kita boleh kasih rasional. Oh, burung ni boleh terbang jauh sebab dia kepak dia gini. Bila kepak dia berkembang, dia mampu untuk terbang jauh dengan sebab kepaknya kembang. Bila dia kuncup. Tapi Allah kata, sekarang ni kembang dan kuncup pun dia ke atas kepala kau. Dia tak jatuh juga. Maknanya apa? Mesti ada satu kuasa yang mengawal dia. Sebab kalau kau letak pada kembang dan kuncup semata-mata kerana dia mampu terbang, ada masa bila dia kuncup pun dia tetap ke atas udara juga. Maknanya apa? Ada kekuasaan kat situ. Maknanya apa? Ada kekuasaan yang menahan dia dengan sifat kasih sayangnya. Bayangkan kalau Allah tak menahannya. Kalau setiap kali dia kuncup, dia jatuh. Maka burung itu gagal menjalankan fungsi utamanya iaitu untuk terbang jauh untuk mencari rezeki untuk anak-anaknya. Perhatikan. Jadi Allah kata pada ayat seterusnya, tidak ada yang menahannya daripada jatuh. Melainkan kekuasaan Allah yang Maha Pemurah. Kemudian, Buya Hamka mengatakan kat sini, untuk lebih mantapkan iman kita, lihat bagaimana terbatasnya kita. Kita tengok burung, yang menginspirasi burung itu adalah apa? Yang kita tengok burung kan, apakah ciptaan hari ini yang diinspirasikan oleh burung itu sendiri? Kapal terbang. Andai kapal terbang kan, kapal terbang. Ini masuk musim cuti ni kan. Cuti September akan datang ni. Kan. Jadi kita tengok kapal terbang. Kapal terbang ni cara dia build tu kan adalah atas dasar yang diletakkan oleh burung. Dia ada sayap. Dan bahkan bila pemilihan bahan-bahan untuk buat kapal terbang tu memilih jenis yang ringan. Yang ringan dan mampu menahan keadaan cuaca dan sebagainya. Semua ni diperhatikan. Tapi perhatikanlah kapal terbang itu, ciptaan akal manusia yang Allah berikan pada kita. Hebat kan? Hebat. Ada Jumbo lah, ada Boeing lah, ada macam-macam kapal terbang. Kan? Ada macam jenis dan ada yang jet waktu hari kebangsaan, wah dia terbang gitu. Kita semua rasa gitu. Tapi perhatikanlah dua perkara. Pertama, mampukah kapal terbang itu terbang sendiri tanpa perlu ada manusia menghidupkannya? Tak. Burung boleh nak terbang, dia terbang. Bila nak terbang. Kapal terbang tak. Dia tak boleh. Faham tak? Dan kita lihat pergerakan kapal terbang itu sendiri, dia sangat tertakluk pada fungsi-fungsi tertentu.
Yang mana bila kapal terbang itu, bila mana dia terbang itu kan, dia kalau ada rosak satu bahagian dia, boleh jadi kerosakan yang sangat besar sekali pada kesan kapal terbang itu seluruhnya. Sangat terbatasnya manusia, dia tak boleh mengawal. Jadi contoh, kapal terbang kita yang terbaik. Kan yang terbaik. Tapi kalau ada kerosakan pada kapal terbang tersebut, itu akan ada delay kapal terbang. Kenapa? Ada silap sikit saja tu. Kalau kapal terbang tu nak takdirnya 5:30 nak jalan. Tapi kalau pukul 5:30 tu dia cek, ada silap sikit saja. Apa juga malfunction sikit, dia akan tak terbang. Mungkin satu malam tu tak terbang. Oh, hebatnya kapal terbang manusia. Okeylah, dah buat, dah tengok fungsi semua berjalan lancar. Dia pun terbang merentasi tempat, merentasi waktu. Tapi dia juga terbatas dari segi apa? Kalau cuacanya buruk dan teruk. Kalau kita lihat kapal terbang, kalau kita pernah naik kapal terbang, saat yang menggerunkan bila berlaku air pocket. Bila mana ada cuaca yang tak elok pada waktu malam, naik turun kapal terbang kita, menjunam, dia naik kembali dan sebagainya. Menunjukkan keterbatasan. Tapi burung tak ada terjunam-terjunam bila terbang. Cantik saja. Kita nampak burung terbang, cuaca mana pun, suasana mana pun, terbangnya cantik gitu. Jadi Allah juga meletakkan di sini, walaupun ayat ni turun 1400 yang tahun yang lalu, seolah-olah Allah tahu manusia ni akan satu masa akan terinspirasi dengan burung ni, akan ciptakan sesuatu yang lebih kurang sama yang diinspirasikan olehnya dengan akal mereka, dan dia meneroka. Bagus. Tapi juga dengan sebab kapal terbang ini, barulah kita boleh nampak kelemahan kita sebagai manusia. Berbanding dengan apa yang Allah ciptakan. Kau ciptakan kapal terbang yang diinspirasikan oleh seekor burung, dan aku menciptakan burung. Kau lihatlah bezanya antara burung ini dengan segala pergerakannya, yang mana yang dia dikawal langsung oleh diriku, dengan kapal terbang yang nampak hakikatnya, yang nampak real, nampak di depan mata kita, yang tertakluk pada kawalan seorang juruterbang. Beza yang mana manusia mengawal dengan apa yang Allah mengawal akan dia. Untuk ambil peringatan betapa manusia ini dengan segala kehebatannya sangat-sangat terbatas dengan kemampuan dia. Dia tak dapat mengubah apa yang Allah telah tetapkan untuk diri dia. Sebab ini balik kepada, kalau kita dah faham gini, balik kepada ayat yang atas tadi. Ayat ke-16, ayat ke-17 tentang tengoklah orang-orang terdahulu ni. Hebat mereka ni, luar biasa mereka ni. Tapi tengoklah mereka ini, mereka sebabkan mereka luar biasa, tapi mereka sombong, Allah hancurkan mereka. Kamu manusia hari ini mampu menciptakan kapal terbang. Inilah sehebat-hebatnya ciptaan. Kalau nak kata manusia ni, apa yang paling hebat ciptaan dia? Kapal terbang. Sesuatu yang mampu digerakkan di atas langit. Kan, digerakkan gitu untuk merentas waktu. Ini yang ciptaan yang paling luar biasa sekali atas segala ciptaan. Kalau kita nak katakan merentasi zaman ciptaan kapal terbang ini. Tapi Allah SWT memperingatkan kita, kau tengok, kalau kau buat kapal terbang ni, kau jangan lupa tengok burung tu. Hebat mana kapal terbang yang kau buat tu, takkan sama dengan kemampuan yang ada semula jadi ada pada seekor burung. Jangan pernah rasa besar diri. Seolah-olah gitu, kita faham. Jadi patutnya orang akhir zaman ni, kan, bila dia baca Quran ni, makin dia ada kesan. Sebab saya baca tafsir Buya Hamka tu, saya pun bila tafsir Buya Hamka, kenapa dia cantik tafsir ni? Sebab dia contemporary. Dia mengambil kira zaman sekarang ni. Maknanya apa sekarang, kalau mungkin dulu orang tulis tak ada pasal kapal terbang. Tapi bila Buya Hamka tulis, dia sentuh pasal kapal terbang. Dan ini lebih membantu kita mentahkikkan, menguatkan lagi kita punya keyakinan. Bahawasanya apa yang kita ada sekarang ni, segala kehebatan, kemampuan kita ini, dia tak ada fungsi apa-apanya kalau kita tak bersandarkan kepada penghayatan tentang apa yang Allah ciptakan sendiri dengan kekuasaannya. Maknanya apa? Beza sangatlah apa yang Allah hasilkan dengan apa yang manusia ciptakan. Apa yang datang langsung daripada Allah SWT berbanding itu. Contoh senang Al-Quranul Karim. Berzaman-zaman Al-Quran ini dibacakan. Sekarang kita tengah belajar bab Quran. Di tempat benua yang lain, orang tengah baca Al-Quran, tengah menghafal Al-Quran. Quran ini satu yang dibaca. The most widely read book across time. Sepanjang zaman, inilah buku yang paling banyak dibaca. Apa kata buku manusia pula? Kan? Sikit masa ada buku-buku popular, novel-novel popular. Dulu sikit masa pada zaman saya pelajar dulu. Buku apa? Buku ayat-ayat cinta. Habibur Rahmat Shirazi. Wah, semua orang baca. Semua orang bilang, Fi, kau dah baca. Semua orang dapat buku tu baca ayat cinta. Sampai keluar sinema. Tengok belaka. Faham tak? Wah, tengok kan. Dan kita baca dan sebagainya. Tengok buku tu. Ada orang baca lagi tak? Mungkin ada orang baca. Tapi tak ramai yang baca lagi sebagaimana zaman dahulu. Kalau di negeri barat, karya-karya Shakespeare. Wah, orang baca Shakespeare. Tapi sekarang, budak-budak sekarang boleh appreciate Shakespeare tak? Tak.
Tapi kalau namanya kalamullah, Al-Quranul Karim. Sepanjang zaman, siapa pun, muda, tua, orang Arab, orang Asia Tenggara, orang Cina, orang kulit putih sekalipun, semuanya mendekatinya, mengkajinya, membacanya, mengambil manfaat daripadanya. Itulah dia. Kalau daripada Allah, dia itu dalam keadaan yang luar biasa. Faham tak? Yang kita buat luar biasa di mata kita, tapi biasa-biasa saja kalau bandingkan apa yang Allah ciptakan. Sebab kalau kita tengok Al-Mulk, ingat, jangan lupa ayat-ayat sebelumnya. Ayat sebelumnya tentang Allah suruh kita tengok langit. Tengok langit tak ada kekurangan. Tengok langit dan sebagainya. Kenapa? Supaya kita tahu selamanya kalau yang Allah buat itu, dia akan sempurna. Dia akan lebih sempurna daripada apa yang manusia ciptakan. Supaya manusia jangan pernah rasa dia hebat mana pun. Jadi kalau antara tengok televisyen dengan tengok alam, tengoklah alam. Kalau Allah dalam Quran tu suruh tengok. Kenapa suruh tengok langit? Sebab apa? Ini yang direct aku buat. Langsung aku buat. Kan? Maknanya aku buat ni langsung. Tak ada perantaran-perantaran. Yang kapal terbang semua, perantaraannya ada manusia yang ada claim untuk buat. Kan? Jadi kau tengok sendiri beza. Kalau manusia buat dengan apa yang Allah hasilkan, dari situlah kita akan memuji Allah dan merasa betapa rendahnya kita. Tapi sekarang sebaliknya yang berlaku. Kita buat, kita rasa hebat dan kita lupa yang Allah buat itu lebih luar biasa. Itu yang Allah ingatkan kita selalu dalam Quran. Suruh tengok alam. Apa tengok alam? Tengok alam, kau akan tahulah lemahnya diri kau. Tapi kita tidak. Kan kita suka tengok diri kita, tengok ciptaan kita, rasa itulah hebat sangat. Okay. Kemudian ayat itu ditutup dengan Sesungguhnya ia maha melihat serta mengetahui akan tiap-tiap sesuatu terperinci. Akan perbuatan Allah sangat terperinci. Melihat sesuatu dan sebagainya. Jadi hari ini kita berhenti dekat bab burung saja. Dah ayat berapa sekarang hafalannya, kumpulan ni? Ayat ke berapa? 14. Oh, 14 eh? Oh, 14. Dah jauh kita punya tafsir eh? Tak apalah kan. Semoga tak dimudahkan. Jadi 14, ayat berapa ni? 14. Okey. Boleh. InsyaAllah dipermudahkan. Okey, jadi ini untuk hari ini sahaja. Semua takdirkan kita menjadi kita orang-orang yang tidak pernah merasa hebat dengan apa yang kita adakan, tetapi sentiasa memuji tanpa hentinya Dia yang Maha Ada, yakni Allah SWT. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terima kasih, Ustaz. Sama-sama. Terima kasih, Ustaz. Sama.